Orang ramai termasuk umat Islam yang bakal meraikan Aidilfitri dinasihatkan terus mengamalkan kawalan kendiri walaupun pemakaian pelitup muka tidak lagi diwajibkan di kawasan terbuka bermula 1 Mei ini. Perdana Menteri Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob berkata, pematuhan prosedur operasi standard SOP masih perlu dilakukan untuk memastikan keselamatan diri termasuk ketika menziarahi kubur. Jadi bermakna kalau hari raya nanti untuk menziarahi kubur misalnya, cepat terbuka, tidak perlu memakai pelitup muka lagi. Kecuali di tempat-tempat tertutup masih lagi perlu memakai SOP. Masih lagi mandatory di bawah section di bawah Akta 342. Walaupun pelonggaran telah pun diberi, tetapi penggalakan masih lagi kita masih lagi menggalakkan rakyat kita supaya terus berhati-hati. Ya. Walaupun kebebasan telah pun diberi, tidak bermakna kita tidak lagi melakukan kawalan kendiri untuk melindungi keluarga kita, melindungi diri kita dan sebagainya. Walaupun bebas di kawasan terbuka, tapi jika berlaku kesesakan, saya galakkan supaya memakai pelitup muka. Walaupun tidak lagi menjadi kesalahan tidak memakai pelitup muka. Jelas Perdana Menteri lagi, walaupun kerajaan telah memberikan banyak kelonggaran, tetapi rakyat tidak boleh menganggap keadaan sudah selamat daripada COVID-19. Beliau menambah sambutan Aidilfitri juga sudah seperti biasa tanpa sekatan-sekatan yang dikuatkuasakan sebelum ini. Ismail Sabri berkata kepada pemberita selepas majlis berbuka puasa bersama petani, nelayan dan pekebun di Seri Perdana Putrajaya pada Rabu. Majlis yang dihadiri kira-kira 500 tetamu itu juga diserikan dengan kehadiran 30 anak yatim dari Pertubuhan Kebajikan Nur Ain Bangi, Selangor.